saya pergi ke bab satu, kolonial. Ya. Kepulauan yang kemudian dinamakan sebagai Republik Ogun Soto ini sebenarnya sudah mempunyai nama yang asal, ya. Walaupun dalam novel ini saya tak sebut apa nama itu. Ya. Tetapi apabila nelayan-nelayan Jepun, kemudian orang Jepun ada yang menetap di pulau itu, ya, di Republik itu, dinamakan sebagai Republik Ogun Soto. Ya. Dan dalam bab kolonial ini, ya, saya menyebut bahawa saya mula memperkenalkan kepada tokoh utama dalam novel ini, iaitu presiden yang menjadi antagonis, ya, dalam novel ini. Ya. Yang kalau mengikut biografi, ia diambil oleh seorang kapten dari baratnya dan dibawa ke barat, dan di sana disekolahkan di sekolah-sekolah yang baik, di universiti yang ternama, kan, begitu hebatlah latar belakang pendidikan presiden ini, ya. Walaupun cerita sebenarnya, beliau sebenarnya watak ini dia berenang-renang, kemudian dia jumpa kapal dan naik ke kapal tu, dan kemudian dia dibawa, ya, ke barat, ya, secara tidak sengaja, kan, ya. Jadi dengan reputasi yang begitu hebat menurut buku biografi beliau, maka beliau telah balik ke Ogun Soto dan beliau punya peluang-peluang politik untuk berkuasa dan akhirnya menjadi seorang presiden di Republik Ogun Soto itu, ya. Dan pada suatu hari, ya, pada suatu hari beliau dikunjungi, ya, oleh seorang rakan sejawatan beliau dari Afrika, ya, dan sebenarnya yang pelawat ini berasa kagum, ya, apabila selama beliau di Ogun Soto, beliau melihat bahawa presiden ini sangat dihormati oleh semua peringkat, ya, semua peringkat. Dan taktik-taktik ini, ya, taktik-taktik presiden ini untuk dihormati sebenarnya kerana beliau telah mempelajari, ya, beberapa kumpulan haram dalam tesis beliau, ya, bagaimana taktik menguasai manusia dan juga menguasai kawasan, ya. Dan di bahagian akhir bab ini, apabila pelawat dari Afrika itu mengatakan bahawa saya menghormati, saya kagum dengan tuan kerana tuan telah dihormati dan disanjung tinggi oleh semua lapisan masyarakat, jawapan beliau ialah, ya, mereka bukan hormat saya, tapi mereka takut kepada saya. Ya. Ini saya teringat kepada dialog Caligula, seorang pemerintah Rom yang kejam, ya, yang saya kira mungkin ada inspirasi ataupun pengaruh Caligula sewaktu saya melukiskan watak presiden ini, ya. Caligula ni dalam satu dialog yang lebih kurang sama, apabila seorang pengagum mengatakan bahawa saya kagum dengan Tuan Caligula kerana Tuan begitu dihormati oleh rakyat Rom, beliau mengatakan, ya, ini dalam bahasa Inggeris, dalam filem yang saya tonton, beliau mengatakan bahawa they not respect me, they fear me. Itu yang ingin saya sampaikan dalam bab kolonial ini.